Kenawa, seperti biasa, kami ada cerita pagi dan kali ini kami terus ke Sarawak untuk melihat bagaimana pematuhan SOP perkhidmatan pagi di Sarawak bersama dengan pelapor Firdaus Arash. Silakan Firdaus. Terima kasih Hana di Angkasa Puri. Cerita pagi Sarawak edisi 10 Januari hari ini bersama saya Firdaus Rashid Idris. Hari ini kita berbincang langsung dari pekarangan jeti pangkalan feri Batang Rambungan. Iaitu salah satu daripada 12 perkhidmatan feri yang masih digunakan oleh dioperasikan oleh Jabatan Kejaya Negeri Sarawak. Dan seperti masih maklum, selepas insiden yang mengorbankan 9 nyawa pada jeti feri Triso pada 1 Januari lalu, penguatkuasaan perkhidmatan feri kini akan lebih diperketatkan sejak minggu lepas oleh pihak JKR Negeri Sarawak. Dan untuk melihat kadar pematuhan ini, kita akan terus langsung bersama dengan Timbalan Pengarah Pengurusan Aset Jabatan Kerja Sarawak, Insinyur Richard Tajan. Selamat pagi. Selamat pagi. Ya. Mungkin boleh kongsikan tentang kadar pematuhan SOP orang ramai pengguna feri. Ya. SOP bagi pengurusan feri telah lama telah diwujudkan, telah berkuat kuasa sejak feri ditubuhkan, ya. Dan ia bukan satu amalan yang baru, ya. Dan melihatkan kepada SOP yang sekarang ni, memang telah disediakan bahawa penumpang-penumpang yang nak menggunakan feri, contohnya lah perlu keluar daripada kereta. Lepas tu hanya penumpang, hanya driver yang membawa kereta masuk ke feri. Bila sampai di feri, cermin kereta perlu diturunkan dan seat belt perlu dibuka. Dan juga kereta bila sampai di pangkalan feri kena berhenti dekat gate. Itu adalah antara SOP dah lama dah dah diwujudkan ataupun telah dikuatkuasakan. Dan melihatkan keadaan sekarang ni, oleh sebab kadang-kadang penumpang ni saya akui kadang-kadang kelekaan mereka oleh sebab kerja-kerja harian, ada kalanya SOP ini mungkin tidak dipatuhi. Oleh sebab itu kita Jabatan Kerja Raya Sarawak yang telah ditugaskan untuk memantau perjalanan ataupun pengurusan feri di seluruh Sarawak, di mana dia ada 12 pangkalan feri di seluruh Sarawak. Jadi peranan kita JKR Sarawak adalah untuk memantau agar perjalanan ataupun urusan membawa penumpang ini berjalan dengan lancar tapi mengikut SOP yang sedia ada, ya. Dan kita sejak Isnin lepas, with our immediate initiative, kita telah menempatkan pegawai kita di setiap feri, pangkalan feri, untuk memastikan semua ataupun SOP dipatuhi oleh penumpang bagi menjamin keselamatan mereka. Oleh sebab itu, di antara SOP yang kita akan perketatkan adalah penggunaan kenderaan, di mana kita kena keep semua penumpang perlu keluar daripada kenderaan, ya, dan berjalan terus ke feri. Dan sebelum masuk ke feri, mereka kena memakai jaket keselamatan yang telah kita sediakan. Dan apabila dah masuk dalam feri, mereka akan duduk, tempat duduk akan disediakan. Begitu juga kalau semasa keluar daripada feri, mereka akan membuka keluar saja, lepas tu kita diorang akan membuka jaket keselamatan dan seterusnya meneruskan perjalanan. Dan di antara SOP juga yang kita akan perketatkan adalah kita akan membina guardrail di sepanjang rem dan juga menguatkuasakan gate. Jadi apabila kenderaan telah masuk ke feri, feri berlepas, gate akan ditutup dan tidak ada kenderaan yang boleh masuk ke kawasan feri. Kita juga mencadangkan untuk gazette ferry operation zone, yang mana ferry operation zone adalah kawasan security ferry. Tak boleh kita nak masuk seadanya tanpa mengenakan SOP, ya. Jadi perlu saya ingatkan di sini bahawa tanggungjawab dan peranan untuk melindungi adalah
di bawah bidang ferry operator itu sendiri. Dan semua tanggungjawab telah kita serahkan kepada mereka untuk mengurus, untuk menjaminkan keselamatan penumpang. Ya. Terima kasih. Ya. Jadi itu saja yang boleh kita kongsikan dari cerita pagi Sarawak ini. Dan seperti boleh lihat sekarang, penumpang telah sedang beratur untuk mendapatkan jaket keselamatan masing-masing yang turut disanitasi sebelum digunakan. Itu saja yang boleh saya kongsikan dari Ferry Rambungan. Kembali kepada Hana di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih.